Jabatan Meteorologi Malaysia (MET) Malaysia mengeluarkan amaran hujan berterusan melibatkan beberapa negeri di pantai timur dan selatan Semenanjung hingga Isnin. Antara amaran tahap bahaya membabitkan Kelantan iaitu Tumpat, Pasir Mas, Kota Baru, Bachok, Machang, Pasir Putih dan Terengganu, Besut, Setiu, Kuala Nerus, Kuala Terengganu, Marang susulan berjangkaan hujan sangat lebat berterusan. Amaran tahap buruk dikeluarkan bagi Kelantan melibatkan Jeli, Tanah Merah, Kuala Krai dan Terengganu, Hulu Terengganu, Dungun, Kemaman serta Pahang, Kuantan, Pekan dan Rompin. Bagi tahap waspada, kawasan terlibat ialah Kelantan melibatkan Gua Musang, Pahang, Jerantut, Maran dan Bera dan Johor pula, Segamat, Keluang, Mersing dan Kota Tinggi. Orang ramai dinasihatkan berwaspada mematuhi arahan pihak berkuasa serta bersedia menghadapi risiko banjir dan gangguan perjalanan.